Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini kita akan membincangkan satu tajuk yaitu nilai nombor di dalam subjek matematik tahun 5. Di akhir video ini, cikgu mengharapkan agar adik-adik dapat membanding nilai dua nombor, menyusun mengikut tertib menaik dan tertib menurun, dan yang ketiga, melengkapkan sebarang rangkaian nombor secara tertib menaik dan menurun. Tanpa membuang masa, kita lihat beberapa contoh yang cikgu sediakan. Oke, ini adalah satu contoh yang adik-adik boleh merujuk juga di buku teks halaman 7. Oke, jadwal menunjukkan bilangan blok yang digunakan untuk membuat 4 model. Oke, soalannya ialah model yang mana menggunakan bilangan blok yang lebih banyak, robot atau rumah. Oke. Untuk membandingkan manakah model yang menggunakan blok yang lebih banyak, kita buat dulu satu jadwal nilai tempat, dan langkah kedua kita masukkan nilai. Pastikan digit diletakkan di tempat nilai tempat yang betul. Oke, model rumah. Seterusnya kita akan mulakan perbandingan dengan membandingkan di nilai tempat yang paling besar, yaitu ratus ribu. Oke, bila kita tengok nilainya adalah sama. Oleh kerana sama, kita akan lihat pula nilai tempat yang berikutnya, yaitu 10.000. Dan di sini kita mendapati model rumah lebih tinggi, lebih besar digitnya, yaitu 2. Oke, ataupun 20.000 lebih daripada 10.000. Jadi model yang menggunakan bilangan blok yang lebih banyak ialah model rumah. Oke, kita lanjutkan lagi. Sekarang soalannya sedikit berbeza. Soalannya meminta kita menyusun keempat bilangan blok dalam tertib menaik. Oke. Sama juga langkahnya adik-adik, kita buat jadwal dan kita masukkan nilai digit di tempat yang betul. Kita masukkan digit-digit di tempat yang betul ke semua 4 nombor ini. Oke. Sebelum cikgu meneruskan perbincangan ini, kita ulang kaji sedikit apakah maksud tertib menaik. Apakah pengertian tertib menaik? Oke, ini ada satu tangga, dan untuk menaiki tangga ini kita mula daripada bawah. Artinya bila menyusun nombor tertib menaik, kita akan mencarikan nombor yang paling kecil dahulu. Selepas itu diikuti oleh nombor-nombor yang lebih besar, dan yang terakhir sekali ialah nombor yang paling besar. Oke, sekarang kita akan mencari nombor yang paling sedikit dahulu. Jadi caranya ialah kita akan cari manakah nombor yang mempunyai digit yang paling sedikit. Bila kita lihat jadwal di sini, kita mendapati bahwa model kereta mempunyai digit yang sedikit, yaitu hanya 5, berbanding dengan yang lain ada 6 digit. Jadi model kereta adalah nilainya paling kecil. Sekarang kita bandingkan 3 lagi nombor, dan kita bandingkan bermula daripada ratus ribu. Jangan pula adik-adik bandingkan daripada sah, ya. Oke, bila kita bandingkan, kita mendapati model bangunan mempunyai digit yang lebih besar, yaitu 3, ataupun nilai digitnya ini ialah 300.000. Jadi model bangunan ini ataupun nomor 320.915 ini yang paling besar. Nanti kita akan susun dia yang paling akhir nanti. Oke, seterusnya kita tinggal bandingkan 2 lagi nombor. Kita akan mencari yang paling kecil dulu antara 2 ini. Kita bandingkan. Kita bandingkan di nilai tempat 10.000, sebab di 100.000 tadi sudah sama. Oke, model robot ini 1, model rumah ini 2. Jadi yang paling kecil di sini ialah model robot. Oke, jadi ini yang kita akan tuliskan nomor 2, dan yang model rumah ketiga. Sekarang kita tulis paling kecil 98.050, kedua 118.200, yang ketiga 120.290, dan yang paling besar 320.915.
Oke, cikgu harap adik-adik boleh faham. Sekarang kita lanjutkan dengan contoh yang berikutnya. Masih lagi membanding, tetapi soalan ini kita akan bandingkan nilai mana yang lebih kecil. Oke, ini adalah soalannya. Yang berikut ialah 4 keping kad nombor. Ada 4 keping ya di sini. Kita perhatikan ada 4 keping dan antara 536.500 dan 538.900 nilai mana yang lebih kecil. Oke. Senang saja, kita buat jadual dan kita masukkan nilai. Oke, bila kita masukkan nilai, kita bandingkan daripada nilai tempat yang paling besar yaitu 100.000. Kita dapati sama. Kita tengok lagi 10.000 pun sama. Kita tengok 1000. Di sini baru terdapat perbezaan. Dan manakah yang kecil di antara 6 dengan 8? Sudah semestinya 6 ni lebih kecil. Jadi 536.500 adalah lebih kecil daripada 538.900. Kita lihat lagi contoh yang berikutnya. Ini kita akan menyusun. Susun keempat-empat nombor di atas dalam tertib menurun. Tertib menurun ya adik-adik. Oke, yang tadi kita menyusun tertib menaik. Soalan ini minta kita tertib menurun. Sama juga caranya, masukkan nilai ya. Masukkan keempat-empat nilai. Kemudian tolong kaji dululah sebelum kita meneruskan. Apakah maksud menurun? Ini adalah tangga dan tangga ini kita akan bermula daripada atas. Artinya bila kita mula daripada atas, kita akan mencari nomor yang paling besar diikuti oleh nomor yang paling kecil dan nomor yang kita tulis terakhir ialah nomor paling kecil. Oke. Sekarang kita akan mencari nomor yang paling besar dahulu. Sama juga caranya, kita bandingkan daripada nilai tempat yang paling besar yaitu 100.000. Dan dapati semuanya 5. Jadi kita lihat 10.000 pula. Di sini baru kita dapat perbezaan. Oke, yang besar di sini ada 4. Jadi kita akan bandingkan, kita akan lihat yang 4 ni dulu lah. Digit di sini. Manakah yang paling besar? Jadi kita tengok maafkan cikgu, di nilai tempat 1000. Bila kita tengok di nilai tempat 1000, kita dapati kita boleh bezakan 1 dengan sifar. Jadi 1 tu sudah semestinya lebih besar. Oke, nilai paling besar sudah kita cari dan yang satu lagi jadi kedua paling besar lah. Oke, sekarang kita cari yang ketiga paling besar antara dua nombor ni. Oke, antara dua nombor ni. Oke, kita lihat, kita bandingkan nilai tempat 1000, 8 dengan 6. 8 dengan 6 sudah semestinya 8 itu lebih besar. Jadi ini di susunan yang ketiga dan yang paling kecil ialah 536.500. Jadi kita boleh menyusun 541.250.000 nilai yang paling besar, diikuti oleh 540.500, diikuti oleh 538.900 dan yang terakhir yang paling kecil ialah 536.500. Oke adik-adik, cikgu harap adik-adik boleh faham. Sekarang kita coba tengok soalan yang terakhir untuk video pengajaran cikgu pada kali ini. Oke, teliti rangkaian nombor di atas. Apakah nilai-nilai yang mungkin bagi T? Oke, kita mencari apakah nilai T di sini. Oke, kita tengok dulu apakah tertib bagi nomor ini. Adakah menaik ataupun menurun? Kita tengok yang pertama, susunan yang pertama 600.128. Yang kedua 600.131. Perhatikan, adakah dia menaik ataupun menurun? Ya betul, dia menaik. Tertib ini menaik. Jadi nomor di T ini syaratnya mesti lebih daripada
600.131. Oke. Dan selepas T nomornya 600.134. Jadi T ini juga tidak boleh lebih 600.134. Oke, jadi apakah kemungkinan nilai bagi T? Kemungkinan nilai T ada dua, yaitu 600.132 atau 600.133. Oke, itu saja yang Cikgu dapat bincangkan pada video pengajaran pada kali ini. Cikgu harap video ini membantu adik-adik belajar di rumah, dan jangan lupa untuk mengikuti channel Cikgu. Mudah-mudahan adik-adik akan dapat lagi banyak ilmu. Oke, sekian. Assalamualaikum dan bye.